Ramai orang suka roller coaster, jambatan kaca, sky tower, semuanya indah-indah belaka. Tapi lepas kau tengok movie ni, garanti overthinking kau meningkat gila buat kau selalu overthinking dengan semua benda. Kau akan fikir, macam mana kalau benda tu jatuh? Macam mana kalau kabel tu putus? Macam mana kalau hari tu memang hari kau, giliran kau? Ya, aku baru je lepas tonton movie Final Destination Bloodlines. Movie ni aku rasa lagi seram daripada mana-mana movie hantu yang aku pernah tengok, tahu tak? Aku selepas ni aku dah boleh tengok movie hantu seorang-seorang selepas aku tonton movie ni. Sebab movie ni dia like beri impact yang banyak pada aku, tahu tak? Dan aku yakin ramai mengalami trauma setiap kali tonton mana-mana movie Final Destination. Yang paling saya ingat sampai sekarang Final Destination 4 yang dia mimpi dekat jabatan. Buat. Tapi tak salah aku yang jabatan tu Final Destination yang kelima agaknya kan. Skyview Tower scene is boom 100%. Yang buat saya trauma time dekat jambatan robo tu memang trauma. Muak. Aku dah cakap dah. Dan aku yakin ramai orang pernah tengok movie Final Destination sebelum ni tapi tak ingat tajuk dia apa. Betul tak? Rata-rata yang tengok untuk tahun ni, tahun 2025 ni, dia tengok masih dia kecil-kecil dulu. Aku first time tengok Final Destination yang kelima. Malam tu tak boleh tidur, Mat. Apa sebab aku curi-curi tengok. Dia member aku siap tunjuk laptop abang dia. Final Destination yang kedua. Kayu balak jatuh dekat highway. Sabariah je lah, Mat. Aku sabariah je masa tu sebab umur aku baru berapa tahun. Aku tak sangka selepas 14 atau 15 tahun, diorang produce movie Final Destination yang terbaru. Final Destination Bloodlines. Sekarang dah lengkap, ada 6 movie franchise Final Destination. Semua benda nak buat comeback. I Know What You Did Last Summer pun nak buat comeback. Mungkin lepas ni I Know What You Did Last Raya pun akan buat comeback. Menarik juga kan. Tapi kalau nak buat, please lah jangan buat komedi. Aku rasa sudah masanya kita buat movie seram yang betul-betul serius. Tapi serius, bila aku tengok balik franchise movie Final Destination ni, setiap movie ada signature date scene yang buat orang ingat sampai sekarang. Macam aku cakap tadi, Final Destination yang kedua, kayu balak. Memang sekarang orang takut lalu highway belakang lori balak atau bawa lori-lori besar ni. Marketing diorang pun buat macam tu. Final Destination yang kelima, jambatan runtuh depan mata. Badan tu terbagi kepada dua lah. Aku rasa yang paling hype Final Destination yang kelima. Tapi daripada yang kelima tu diorang stop. 14 atau 15 tahun baru diorang buat comeback. Dan aku baru sedar Final Destination yang kelima tu sebenarnya prequel untuk Final Destination yang pertama. Sebab dalam flight tu, karakter dalam Final Destination yang pertama pun ada sekali. Like gempak tak gempak kan. Dah macam movie Marvel, Mat. Dan siapa sangka masa aku nak tengok dengan Kairin, memang totally ramai gila orang untuk tonton movie Final Destination yang kelima ni. Seram-seram juga tapi dia menarik orang ramai ya. Tak percaya ni, sebelum kita orang tengok movie, kita flashback sikit. Okay guys, sekarang kita nak tengok cerita sekarang kita nak tengok cerita takut ni. So, kita nak bawa beli tiket. Awak 18 Awak. Mak, oi. Korang tinggal ni je korang. Tapi kita nak tengok. Kita nak pilih depan ni kan. From my expectation, I think boleh tahan lah. I know that dia pasal kematian, tapi cara mati yang agak dahsyat. Tapi saya rasa saya boleh tahan. Okay, so this is me before Final Destination. So this is us before watching. Final Destination. Yes, let's go. Saya takut. Kita dah ada depan. Betul. Last tengok masa kecil. Yes. So now dia comeback lagi dengan movie baru. So let's watch. After tengok Final Destination, sumpah cara diorang mati tu sumpah macam cannot brain. Lepas tu korang, ya Allah, tak tahu nak cakap apa. Tapi memang cerita dia tak relax, okay? Memang daripada awal, kau memang tak boleh relax. Siapa yang nak beli popcorn tu tak payahlah. Rasa macam lawyer kalau nak makan. Lepas tu korang, tak boleh brain lah. Tapi memang tak boleh brain. Macam mana diorang mati tu, sorry to say. Tapi itulah,
So I will give 10 over 10. But last tu, jangan confident sangat. Untuk opening Final Destination yang ke-6 ni, dia start dengan era-era dalam 1969 yang memfokuskan kepada satu restoran di menara Skyview yang baru je dibuka, dan ada seorang pekerja ni cakap, good news, tempat ni disiapkan lebih cepat daripada masa yang dianggarkan akan siap. Macam bukan good news je kan, sebab dengan pintu lift susah nak tutup. Dan aku tak boleh nak bayangkan kalau tiba-tiba lift tu stuck dekat tengah-tengah Skyview tu. Mampui. Pekerja tu pula suruh mampatkan lift semampat-mampatnya. Kalau aku bos, dah lama aku pecat pekerja tu tau. Bila sampai ke atas tu restoran tu, ada couple ni, boyfriend dia ada niat untuk lamar dia. Tup-tup tak jadi, punca disebabkan seorang budak yang baling duit shilling. Memang betul, budak tu baling duit shilling dan menjadikan penyebab bangunan tu meletup, mat. Tapi si girlfriend ni, dia dapat bayangan yang Skyview tu akan meletup dan runtuh sebelum kejadian tu berlaku. Bayangan ni like kau akan dapat mimpi dalam keadaan yang tersedar. Kau akan nampak orang sekeliling kau mati termasuk kau. Bayangan ni memang semua movie Final Destination ada. Dia memang satu benda yang wajib ada lah. Bayangan masa kapal terbang, bayangan highway, bayangan naik roller coaster, bayangan litar kereta lumba, bayangan jambatan. Tapi aku rasa yang ke-6 ni aku rasa paling suspense sebab aku gayat. Sebab bayangannya dekat Skyview kan. Disebabkan bayangan si girlfriend ni, dia telah menyelamatkan banyak nyawa yang sepatutnya mati. Dan disebabkan tu, kematian ni cari sehingga ke cucu cicit, sehingga keturunan mati satu demi satu. Termasuklah si girlfriend tu, watak Stephanie. Seorang pelajar kolej yang mimpi bayangan tu selama 2 bulan. 2 bulan tu, macam kau tengok iklan yang sama selama 2 bulan. Dan Stephanie ni juga adalah cucu kepada si girlfriend tu. Means dia mimpikan bayangan nenek dia mati atas bangunan dengan keadaan yang mengerikan selama 2 bulan. Masalahnya, nenek dia masih hidup. Si girlfriend tu masih hidup. Kematian ni cuba untuk matikan seorang demi seorang keturunan si girlfriend ni, termasuklah Stephanie. Bermula dengan si girlfriend ataupun nenek Stephanie ni. Maksudnya kalau nenek Stephanie ni mati, dia akan pergi cari mak Stephanie pula. Salah satu scene paling mengerikan, mengilukan segala dekat dunia ni. Ada 2 bagi aku. Tu scene cincin. Girlfriend tu berpaut dengan budak tu. Dan jari dia Zeus terus jatuh ke bawah. Aku macam tak sanggup nak tengok, Mat. Sangat-sangat mengilukan. Masa tu aku rasa diri aku ni tak kuat nak tengok. Tapi aku berjaya tengok. Scene yang kedua, scene dekat hospital. Kematian saudara angkat dia, iaitu Eric. Eric ni memang paling brutal lah aku rasa dalam movie ni. Untuk skip giliran kematian, orang tu kena mati sebelum ada bencana buruk yang menyebabkan dia mati dalam keadaan yang mengerikan. So, untuk menghentikan, dia kena mati. Kena bunuh orang yang sepatutnya mati tu. So, Eric ni cuba untuk menyelamatkan adik dia dengan matikan adik dia dan hidupkan balik. Memang complicated, Mat. Memang complicated. Eric ni pun cubalah sebab dia bukan family kandung. Last dia meninggal juga, Mat. Eric ni terus jadi sandwich dekat mesin hospital. Kalau sebelum ni aku pernah tengok mesin tu masa dekat movie Terminator, tapi kali ni dekat movie Final Destination yang ke-6 ni. Kalau overall sepanjang movie franchise movie Final Destination ni kan, aku rasa scene paling aku tak boleh paling tak boleh tengok, scene dalam Final Destination yang ke-5, scene gymnastik. Tapi kematian-kematian yang mengerikan ni lah yang buatkan kita rasa satisfied bila tonton movie ni, movie Final Destination yang ke-6 ni. Dan benda lain yang aku suka dengan Final Destination yang ke-6 ni adalah dia punya plot. Sebab plot dia macam berbeza dengan Final Destination yang sebelum-sebelum ni. Ya, walaupun aku kata yang aku ni tak berani nak tonton movie ni, tapi ya aku suka, Mat. That's why aku bagi rating yang tinggi untuk movie ni. So overall aku boleh bagi 10/10. Movie ni even tak ada hantu, tapi suspense, intense dan ketaksanggupan untuk tonton tu memang tinggi. Memang kalau based on trailer, like macam hampir setiap kereta kita dapat clue yang diorang ni mati macam mana dan siapa yang akan mati. Tapi tak semuanya betul. Scene Eric dalam kedai tu, kita ingatkan dia akan mati, tapi tak, Mat. Kebal dia tu. Tak kebal dekat hospital lah. Scene kedua yang kita ditipu daripada trailer adalah scene sepatutnya ada orang meninggal, mati di pintu hospital. Itu pun tak ada juga. Tapi apa yang aku perasan, semakin bencana kematian tu relate dengan kehidupan kita, semakin kita rasa ngilu, Mat. Semakin kita rasa macam contoh naik roller coaster. Kita selalu fikir kalau naik roller coaster, what if kalau kita terjatuh ke apa kan. So movie Final Destination ni tunjuk terus kalau kau jatuh macam mana keadaannya. Kalau kau kena rodok dengan kayu balak macam mana keadaannya. So kalau kau tanya aku perlu ke ada sambungan movie yang ke-7 untuk movie Final Destination, layak ke? Aku rasa
untuk movie yang ke-7 ke, yang ke-8 ke, yang ke-9 ke, aku rasa masih ada sambutan. Tapi mesti relate dengan kehidupan kita. Kalau dah level-level space, mati dekat space, itu aku rasa dah lain macam. Aku rasa dah patut stop kot. Okay, itu saja untuk movie kali ni. Dan jangan lupa untuk like dan juga subscribe. Okay, so bye-bye.